Assalamualaikum semua. Hari ini kita nak bercerita berkenaan dengan surat kuasa mentadbir. Okey, apa itu surat kuasa mentadbir? Surat kuasa mentadbir adalah dokumen yang membolehkan seseorang itu dilantik menjadi pentadbir bagi menguruskan harta pusaka si mati. Di Malaysia, sekiranya seseorang itu telah meninggal dunia sama ada berwasiat atau tanpa wasiat, perlu ada pihak-pihak yang berkepentingan dilantik oleh institusi-institusi yang berkaitan untuk mendapatkan surat kuasa mentadbir supaya orang tersebut ataupun institusi tersebut boleh menguruskan harta pusaka si mati. Okey, di mana kita nak dapatkan surat kuasa mentadbir ni? Surat kuasa mentadbir dikeluarkan oleh tiga institusi. Yang pertama sekali, Mahkamah Tinggi. Yang kedua adalah Amanah Raya Berhad. Dan seterusnya, pihak JKPTG yang di bawah unit pusaka kecil. Jadinya, sekiranya melihat kepada bidang kuasa harta-harta ini, melihat kepada nilaian harta yang ditinggalkan, maka kita perlu merujuk kepada institusi yang berkaitan dengan bidang kuasa tertentu. Sekiranya anda nak tahu lebih berkenaan dengan pentadbiran harta pusaka dan berkenaan perkara-perkara berkaitan, sila hadir ke klinik pusaka kami yang kami akan adakan pada 16 Julai 2022 di pejabat kami di Kelana Jaya. Jumpa nanti!